Hai, Assalamualaikum semua dan salam sejahtera. Kembali lagi bersama saya, Dah Kamalia. Dan jom kita lihat apakah berita teknologi yang menarik dari dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Berita minggu ini dimulakan dengan pelancaran HTC E12 Plus, iaitu peranti flagship dengan sokongan dual kamera pada bahagian hadapan dan juga belakang. Ia didatangkan dengan skrin 6 inci dengan sokongan HDR, chip Snapdragon 845, memori 6GB RAM dan sokongan picitan sisi peranti XSense 2. Peranti ini turut menerima skor di XOMARK sebanyak 103, iaitu angka yang lebih tinggi berbanding Galaxy S9 Plus dan juga iPhone X. Honor telah memperkenalkan Honor 10 secara rasmi di Malaysia, iaitu peranti mirip seperti penawaran Huawei P20 pada harga lebih rendah. Ia membawakan chip Kirin 970, memori 4GB RAM, storan dalaman 128GB dan boleh dapati serendah RM1,599 sehingga 31 Mei ini. Honor juga hadir dengan promosi Honor Raya dengan menawarkan diskaun untuk Honor View 10 pada harga RM1,899, Honor 7X pada harga RM849 dan Honor 9 Lite pada harga RM659. Huawei telah melancarkan Huawei Nova 3e ataupun dikenali sebagai Huawei P20 Lite pada harga RM1,399. Ia membawakan chip Kirin 659, memori 4GB RAM, storan dalaman 128GB bersama keupayaan dual kamera pada bahagian belakang. Huawei juga turut mula menawarkan sokongan menyah kunci peranti menggunakan wajah untuk Mate 10 melalui kemas kini baru yang diedarkan secara berperingkat. OPPO R15 Pro dengan penawaran peranti kelas pertengahan premium kini telah dilancarkan secara rasmi di Malaysia pada harga RM2,399. Ia menawarkan skrin AMOLED sebesar 6.28 inci, chip Snapdragon 660, memori 6GB RAM dan mengekalkan fungsi pengencasan pantas VOOC. Bagi yang menantikan peranti OnePlus 6, set rasmi Malaysia kini boleh dipratempah melalui beberapa penjual dengan harga jualan bermula RM2,399. Xiaomi pula telah mengumumkan jualan Mi Mix 2S untuk pasaran tempatan, yang mana akan dijual pada 1 Jun ini pada harga bermula RM1,999. Mereka juga mengumumkan jualan Xiaomi Redmi S2, iaitu peranti yang memfokuskan selfie yang akan ditawarkan di Malaysia pada harga bermula RM679. Mereka juga turut mengumumkan perubahan harga produk mereka bersempena kadar GST CFR yang mana akan berkuat kuasa bermula 1 Jun ini. Bercakap mengenai Xiaomi lagi, mereka bakal melancarkan Xiaomi Mi 8 pada 31 Mei ini bersempena dengan ulang tahun Xiaomi yang ke-8. Mereka dikatakan bakal melancarkan MIUI 10 pada acara ini yang dijangka akan membawa perubahan antara muka dan penyertaan sejumlah fungsi baru. Samsung dilihat telah melancarkan Galaxy J8 dengan rekaan skrin 18:9 bersama sokongan dual kamera. Ia dijana dengan paparan 6 inci berasaskan Super AMOLED, chip Snapdragon 450, memori 4GB RAM dan bakal ditawarkan pada harga sekitar RM1,108. Nokia X6 yang dihadkan untuk pasaran China sahaja buat masa ini, ia mungkin akan dilancarkan untuk pasaran antarabangsa setelah menerima pelbagai reaksi positif untuk membawanya ke pasaran luar. Chip Snapdragon 710 yang akan digunakan untuk peranti kelas pertengahan premium telah pun dilancarkan dengan penawaran chip khas kecerdasan buatan terbina bersama sokongan skrin 4K HDR. Chip Apple A12 berasaskan 7nm untuk iPhone akan datang dilaporkan telah dimulakan pengeluarannya, sekaligus membuatkan Apple mungkin antara yang terawal hadir dengan chip rekaan 7nm pada telefon pintar. Bercakap mengenai Apple, mereka telah menawarkan kredit sebanyak RM240 untuk pelanggan yang membayar untuk pertukaran bateri sebelum tempoh promosi, iaitu antara 1 Januari hingga 28 Disember 2017. Kredit ini akan ditawarkan dalam bentuk pemindahan elektronik sama ada mengembalikannya kepada kad kredit ataupun kad debit pengguna yang mana boleh dilakukan melalui pengedar-pengedar rasmi Apple Malaysia. Minggu ini, Acer telah melancarkan beberapa buah komputer baru antaranya Predator Helios 500 dengan penawaran Intel Core i9 Plus bersama sokongan grafik GTX 1070. Mereka juga memperkenalkan Predator Helios 300 dengan chip Intel Core i7 Coffee Lake berserta penawaran grafik GTX 1060. Acer turut hadir dengan Predator Orion 5000, iaitu desktop berspesifikasi tinggi dengan sokongan sehingga 2 kad grafik GTX 1080 Ti. Di samping itu, Acer telah mengemaskini Acer Swift 5 dengan chip Intel Coffee Lake, selain kini hadir dengan berat kurang daripada 1kg bersama ketahanan bateri sepanjang hari. Acer juga telah memperkenalkan Chromebook 13 dan Chromebook Spin 13
dengan sokongan input stylus bersama penawaran CPU Intel Core i3 dan juga Core i5. Razer telah menawarkan Razer Blade baru mereka yang kini hadir dengan saiz skrin lebih besar bersama panel 144Hz. Asus pula telah hadir dengan ZenBook Pro 15 dengan pilihan skrin sehingga 4K, chip Intel Core i9 dan sokongan grafik GTX 1050. Pada arena aplikasi, Steam Link Beta telah dilancarkan untuk peranti Android bagi membolehkan pengguna membuat penstriman permainan dari PC ke telefon. Namun berita kurang gembira untuk pengguna iPhone, aplikasi Steam Link ini telah dihalang daripada Apple App Store atas konflik perniagaan yang mungkin menjejaskan jualan permainan di App Store ini. Opera untuk Android kini telah menambah sokongan tema berwarna gelap bagi memudahkan pengguna membaca kandungan web ketika persekitaran bercahaya malam. Yonder Music yang sebelum ini dihentikan sementara kini kembali beroperasi dengan menawarkan penstriman muzik percuma untuk semua pengguna walaupun tidak menggunakan perkhidmatan daripada Celcom. Pada arena jaringan sosial, Instagram telah menambah ciri untuk mute akaun rakan-rakan sekaligus tidak memerlukan anda untuk unfollow sekiranya anda tidak berasa selesa dengan perkongsian seseorang. Twitter dilihat akan memaparkan emoji mereka sendiri pada peranti yang menggunakan Android 7 dan ke bawah bagi membolehkan pengguna melihat emoji baru walaupun menggunakan sistem operasi lama. Sebelum menutup tirai mingguan aman seminggu ini, kerajaan menyasarkan penawaran internet dua kali ganda lebih pantas pada harga lebih mampu milik berikutan kelajuan internet sedia ada tidak mencapai seperti yang ada di negara maju. Selain itu, Pos Malaysia telah memperkenalkan kad raya hologram bersempena Hari Raya tahun ini yang mana boleh dapati pada harga RM12 melalui 400 pejabat pos terpilih. Jadi itu sahaja rangkuman secara ringkas daripada kami di Amans untuk minggu ini. Jumpa lagi pada minggu hadapan, saya Dakar Malia untuk Amans.